And then you'll die. Hello geng, selamat datang lagi ke YouTube channel Zuiizz. Hari ni video kita nak buat lain macam sikit sebab video ni tak pernah lagi saya buat. Iaitu video masak geng. Kita masak, bukan masak, saya nak buat air sebenarnya. Saya nak tunjuk korang satu cooking tools yang sangat-sangat berguna untuk mempercepat korang masak, memudahkan korang masak, and last sekali selamat untuk digunakan untuk masak lah. Macam kalau korang masak biasa korang guna api kan, ini tak ada guna api, ni dia guna elektrik geng. So dia tak panas lah. Kalau korang terpegang api, terpegang kuali pada tu, bahaya geng. So ada satu alatan masak yang korang patut ada. Alatan masak ini daripada Vowork, iaitu Thermomix. So inilah dia alatan masak ni. Ini daripada Vowork. Inilah Thermomix Tm6. So kali korang tekan ni untuk on. Okay, ni dia punya main menu dia. Main menu dia ada Celsius, ada speed semua, biasalah. Tapi bila, benda ni dia perlukan wifi tau. Apa fungsi wifi tu? Ni saya tunjuk kat korang. Jadi kalau swipe, nampak ada sekali dia ada scale. Scale ni untuk berat lah. Betul berapa kalau tekan ni, nampak naik. Lepas tu dia ada dough, korang boleh buat dough pakai benda ni. Ada turbo, ada pre-clean, ada blend. Kau nak blend apa-apa boleh. Lepas tu ni ada egg boiler. Egg boiler ni kalau untuk bodybuilder, orang suka angkat berat, suka makan telur kan. So benda ni senang lah untuk korang. So ada kettle, korang boleh masak air juga benda ni. Dia tak bahaya. Katalah kalau korang masak air dekat dapur, atas dapur, lepas tu korang lambat tutup, kan bahaya kan. So dah ada kettle, so ini lebih selamat lah. Ada warm up, ada chicken, rice cooker geng. Ada rice cooker, korang tekan-tekan je rice cooker ni, nanti dia masak nasi untuk korang. Korang tak perlu susah-susah buka api apa bagai. Korang swipe lagi, ada fermentation, slow cook dan sauce vibe. Benda ni boleh buat semua benda kecuali menggoreng. Lepas tu korang tekan atas ni tu, saya nak tunjuk korang apa yang saya pernah masak gunakan benda ni. Ini recently cook. Semua ni yang pernah dimasak. Lemonade, chicken teriyaki, pernah masak scone. Senang je buat scone dia. Ada teh tarik, ada sambal cili, capati. Saya bawah. Banyak dah geng. Lepas tu sekarang ni PKPB kan. So korang boleh buat dalgona coffee. So korang dah tekan-tekan je, tak perlu kacau pun. Korang tekan-tekan, nanti korang dah tinggal minum je. So sangat-sangat-sangat senang. Lepas tu ada nampak watermelon, popsicle, boleh buat aiskrim geng guna Thermomix ni. Semua yang saya dah masak tau. So ni, melambak geng. Lepas tu yang best, ini benda paling best lah. Kenapa benda ni perlukan wifi? Atas ni dia ada satu ni, korang tekan ni, nampak dia masuk satu apps. Nama apps ni Cookido. Korang boleh juga pergi dekat Google, ada juga Cookido, Cookido.international. Sini ada berpuluh ribu makanan. Berpuluh ribu geng, banyak gila. Makan 7 keturunan tak habis, berpuluh ribu makanan. So kalau korang nak, kata korang boleh type apa. Katalah korang nak makan ice cream. Alamak, apa ni? Kalau korang makan ice cream, korang type bila ice cream. Okay, ice cream. So nampak, keluar banyak lah. Nampak, ada cake semua ada geng. So korang just tinggal tekan, tu nak buat senang gila. Tapi hari ni, kita nak buat ice cream, kita nak buat air je. Kita nak buat teh tarik. Teh tarik dia, serius, sedap gila. Macam mamak punya teh tarik, kedai mamak punya. So nak teh tarik korang nak type je lah. Dah keluar lah teh tarik geng. Nampak ni, teh tarik. So, tapi hari ni saya nak share kat korang pasal satu buku. Nampak ni, The Malay Kitchen Recipe for Thermomix. So Thermomix boleh buat berpuluh ribu makanan, termasuklah makanan Malaysia. Kalau kita buka buku ni, nampak geng, ada sup kambing bos, sup kambing. Nampak ni, lemak ketam cili api geng. Sedap ni. Tapi kita nak buat air kan, so saya tunjuk korang. Ni kita akan buat air teh tarik. Okay, ni ingredients dia. Ada 4 je. So tak banyak, senang je nak buat. Lepas tu betul preparation lah apa semua ni. Bahan-bahan. Sini ada semelayu juga ni. Bahan-bahan. So semua barang ni kita ada. Kita akan buat teh tarik. Let's go. Dia kata kali kita perlukan teh lah. Of course lah, perlukan teh. Nama pun teh tarik kan. So ini teh. Saya dah sediakan. Ini teh buah rasa ni. Kita sampak dalam 4 ke? 1, 2, 3, 4. Lepas tu dia kata 1000 gram water. Sekarang ni macam mana nak tahu 1000 gram water tu banyak mana? Mess ini. Benda ni semua benda boleh buat geng. So ini dia punya menu dia. Korang swipe, kau pergi pakai skill ni. Lepas tu saya dah sediakan air. Alamak, asal satu lah ni. Tekan ni teh. Okay, so dah kosong. So kau masuk satu, kau masukkan air 1000 gram. Sikit lagi, sikit lagi. Alamak, terlebih. Terlebih 2-3 gram. Aduh. Tapi takpelah, sikit je. Tadi kita dah masukkan air tu. Dia kata sini 7 minutes
90 degree speed one. Korang masukkan benda ni, tutup. Korang setting lah macam dia cakap tadi. So sekarang benda ni tengah buat lah air korang kan. Korang boleh buat apa? Sekarang ni korang boleh tunggu je. Nampak benda jimatkan masa tau. Sekarang korang tunggu, korang boleh lah basuh pinggan ke. Korang boleh pergi buat benda lain lah. Sekarang ni kita lepak je lah. Tunggu 7 minit berlalu. A few moments later. So nampak ni tinggal lagi 4 saat. Oh dah tambah lagi. Sebab tadi tak cukup 90 darjah kan. Sin. Nampak ada bunyi kan. So dia buat atas pun dah terbuka. Panas ni nampak ni. Warna merah ni. Maksudnya benda ni tengah panas. So korang tekan ni dulu supaya tak bunyi dah. Okay. So korang buka lah. So sekarang kita nak tapis tadi tu. Warna bawah. So ini tadi. Kita nak tapis benda ni. Dah kosong. So ni kita boleh buang. Lepas kita masukkan balik benda ni. Panas. So letak balik. Panas lah. Okay. Lepas tu dia kata letak 120 gram susu cair. Nampak ni susu cair Lush Lady. Nampak ni professional gang. So kalau korang ada Thermomix ni, korang atau boleh jadi professional. Bila jadi professional, korang kena gunalah susu professional. Tak 120 gram. Bismillah. Sekali lagi. Op. Okey, dah 119 gram. Kita kurangkan satu. Lepas tu, last kali dia kata 230 susu pekat. Biasalah buat air teh tarik kan. Susu pekat itu wajib geng. Ini susu pekat Dairy Champ, pakailah. Berapa tadi? 230. Kok ni tak cukup eh? Cukup. Okey, dah. Step terakhir kita. Saya tutup dulu. 10 saat speed 8. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Okey. Sedap ada bunyi dia kan. Kau tekan. Kau ada buka sendiri oh. Automatic geng. Baik tu benda ni. Ini hasilnya. Nampak geng? Berbuih geng. Ini namanya teh tarik. Tak payah tarik. Ha, so kita angkat. Tu terperlukan jap tadi. Bismillah. Ngam-ngam tu. Penuh. Siap. Nampak? Senang gila tu buat benda ni. Ada apa Thermomix ni kan. Jadi korang kena ada satu. Nampak? Cepat gila siap buat benda ni. Cepat gila tu. So kita tuang. Jadi korang nampak tadi kan. Tapi senang je masak menggunakan Thermomix ni. Jadi kalau korang berminat Thermomix ni kan. Korang bukan korang minat. Korang perlu minat lah. Sebab sekali dia jimatkan masa tau. Sebab korang di tengah masak ni korang boleh buat benda lain. Kalau tak korang kena jaga api. Nak kena besar kecil api kan. Nanti terbakar lah. Lepas tu ini juga ada apa pemanas air kan, kettle. Kalau tak nanti kalau korang masak air betul biar lama nanti meletup macam mana kan. So benda ni nampak ni sangat berguna. And sekarang ni banyak juga artis yang dah guna Thermomix ni. Antara artis yang saya tahu guna Thermomix, Nabila Huda. Dia ada post kat Instagram dia ada beli Thermomix Tm6 ni. And kalau korang berminat nak beli, korang boleh pergi contact nombor ni. Saya letak nombor. Lepas tu kalau korang nak tahu apa yang korang boleh masak, korang boleh pergi dekat Cookido.international. Situ memang berpuluh ribu resepi yang korang boleh buat menggunakan Thermomix ni. Berpuluh ribu, tak silap saya dalam 50 ribu macam tu kot. Memang banyak gila lah. Tapi still juga ada juga makanan yang tak halal macam pork. Tapi tak apa lah, korang tak payahlah makan kan. Korang makan yang halal-halal. And macam korang nak beli Thermomix ni kalau korang suka kan, korang boleh contact nombor ni. And korang boleh follow Instagram Afiza Halin. Afiza Ali ni dia the best Thermomix advisor lah. So kalau nak beli Thermomix korang boleh roger dia lah. Lepas tu korang boleh follow juga dia punya Instagram dia Afiza Halin dan juga Fiza.cook. Situ dia masak semua guna Thermomix. Memang kebanyakan Thermomix. And banyak gila lah makanan yang dia dah masak menggunakan Thermomix ni. So korang kena cuba Thermomix ni. Thermomix ni bukan mak korang saja boleh masak, korang pun boleh masak sebenarnya sekarang ni. Katakanlah kalau mak ayah korang keluar kan, korang boleh masak geng. So siapa yang tengah tengok ni kan, yang kecil-kecil tengah tengok ni, korang cakap mak korang nak beli Thermomix ni. Sangat-sangat bagus, sangat-sangat berbaloi yang korang beli. So kita minum dulu jap. Panasnya. Bismillah. Rasa dia CBD macam kedai mamak ni teh tarik. So lepas ni kau tak pergi mamak dah. Ni teh tarik kau buat kat rumah je. Bukan korang buat pun, korang just ketekan je. Nanti dia buat sendiri kan. So memang berbaloi lah korang beli Thermomix ni. Jadi sampai sini dari video tu kali ni. Kalau korang berminat, korang boleh contact nombor ni and pergi follow Afiza Halin and Fiza.cooks. Terima kasih sebab nonton sampai hujung video. Jangan lupa like, subscribe and share. Bye bye gerak lu. Papa roje.